وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Alhamdulillah. Selanjutnya kami mohon kepada dada baru dapat menikmati tempat di seperti ini. Kami mohon kepada dilanjutkan dengan pembacaan dipimpin oleh Ibu اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين وفي الآخرة حسنة وقنا والدينا والمسلمين عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد الله يا ربي صل عليه وسلم. Kalau nampak tadi nah. Kalau ni gigi kita kalau begini nah. Okey. Senyum. Senyum belah. Satu dua tiga. dari itu kepada Allah. Salam Jangan boleh hijau di atas kepala dalam bau. Jangan boleh. Ke atas lagi. Ke atas lagi dekat. Hijau ke atas lagi ya. foto bersama antara itu dan bilangkan dengan foto bersama keluarga. Kami mohon pada Bapak Ibu atau wali dari itu dan baru wali dari itu dan baru untuk mendampingi itu dan baru. Foto bersama keluarga kami mohon pada Bapak Ibu atau semacam itu mohon Bapak dari